Straight guys. Tengah batu, tengah batang. Depan-depan straight lagi. Tak tahu peko kan kita kira. Tengah daun. Oh my god. Tengah daun. Guys, tengah daun. Gasak dia guys, tutup ni. Guys, sangka jatuh dah guys. Saya Rizal guys, jumpa bu stream fishing guys. Ini saya main jeram guys. Ini jeram yang berbeza, jauh daripada hutan simpan kedabu. Ini hutan simpan Triang guys. Saya cakap hutan simpan Triang, dia bukannya dekat kampung Triang dekat Petaling tu. Jauh berbeza. Kamu cari situ memang tak dapat. Ini hutan simpan Triang. Hutan simpan Triang ni dia sepadan dengan Pilah, sepadan dengan Pahang. Dia faham macam tu lah. Kamu cek kat Google, tengok hutan simpan Triang, hutan simpan Kenabui. Dia faham macam tu lah guys. Okay guys, saya nak masuk ni jeram ni. Jeram ni dekat area kampung atas pada Pekan Kuala Kelawang lah, jauh daripada Kenabui. Tengok guys, saya nak tengok ikan tengah guys. Ni agak cantik, tapi ni orang selalu mandi. Saya ni atas lagi guys. Nanti sampai kat lokasi saya update guys. Pada yang baru jumpa channel saya guys, jangan lupa ni like, comment, subscribe. Pada yang sekian lama follow saya, ni account saya, terima kasih banyak. Okay guys, kita naik atas. Okay guys, kita sampai guys. Target saya guys sini tengah ya, tengah batu dan tengah daun. Sini bujuk tak ada, tak pernah dapat. Guys, saya punya set alatan nanti saya update dekat apa last video. Saya pakai inline spinner lah guys. Guys, memandangkan family ramai balik raya kan, cuti raya masih ada. Saya kalau dapat ikan yang besar sikit ataupun boleh lah, boleh goreng, saya nak ingat saya nak tapau guys. Okay, jom kita tengok. Strike guys. Tengah batu, tengah batang. Okay guys, ni guys. Gak ikan saya ni guys. Sekejap, kita biwas sekejap. Guys, tengah batang ataupun tengah batu. Ikan pertama tu guys, pesan daripada saya guys, kalau kamu dah strike ikan jenis ni, ikan tengah, sebarau, sikang yang atas bukit ni, sungai atas bukit ni, tu je lah seko guys. Walaupun dia banyak channel tadi follow dan apa semua, kamu tak payahlah nak orang cakap nak tunggu dalam 40 minit casting balik dia makan, tak ada dah. Buang masa je, kena gerak, gerak lah atas lagi, tu je lah guys. Oh, banyak serbu yang nampak. Ya, ikan dua. Kecil-kecil ni. Banyak mesti.
Yang ketiga itu guys. Oke, tengah dulu. Guys. Lucu guys. Guys, off the court. Dia ambil situ. Off the court. Guys, tengah daun. Guys. Right, yes. Alah, lucu. Depan-depan strike. Yes, straight lagi. Tak tahu peko lagi tu kira. Tengah daun. Yes. Straight guys. Guys, entah ikan ke bawah pun. Entah ikan ke bawah pun. Tiga-tiga. Ya. Yeah. Melambu-lambu. Guys, merun. Gasak dia tutup ni. Sekali lagi guys. Lambung lagi. Lambung lagi. Lambung ke udara. Ikan apa ni guys? Tengah daun juga guys. Nah ni guys. Ini betul-betul gasak nih guys. Mula-mula kita dapat nih. Tengah batu. Tengah daun. Tengah daun, tengah daun, tengah daun, tengah daun, tengah daun, tengah daun, tengah daun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ekor guys. Semua ikan. Okay guys, ikan ni saya ambil guys. Sebab ikan ni goreng belada sedap. Okay guys, jumpa lagi ya. Bila akan datang ya. Okay guys. Inilah gasa hari ni. Ini betul-betul gasak ni guys. Sebenarnya set ni guys. Kakuta Conquest BFSG. Rod saya pakai rod Qsa guys. Rod 28. Rod ni rod fiberglass guys. Rod ni
4 pieces, 4 sambungan. Route ni light, dia bukan ultra light. 28, saya pakai mainline 10 lb, leader 20 lb, guys. Ok, umpan saya tadi saya pakai inline spinner, guys. Inline spinner tu 2.5 gram. Cable hook yang saya pakai tu, guys, saya pakai VMC, VMC needle. Buatnya nombor darah, kamu cari lah, ada jual. Atau tu dia biasa single hook ni, ataupun cable hook yang biasa ni kan, dia mungkin kamu nak paling jauh-jauh kerana bau ikan tu cukup makan bersolid kan. Tapi macam cable hook ni dia tajam, betul dia halus kan. Bawa ni dekat-dekat pun boleh kena, guys. Mana lebih kurang macam tu lah, guys. Pada yang siapa baru jumpa saya punya channel, saya minta bantu saya like, komen, subscribe, guys. Lepas tu share kan, guys, biar dia orang tahu ada pemancing jeram kat Jelebu. saya akan masuk lagi, guys, mana-mana jeram sekitar Jelebu, sekitar Jelebu jeram yang tak pernah masuk. Saya akan cek jalan untuk supaya dapat masuk. Lepas tu jeram yang jarang masuk, jeram yang selalu masuk, saya akan masuk, guys. Lebih kurang macam tu. Pada yang selalu, yang terus support saya tu, saya ucapkan, saya nak ucapkan ribuan terima kasih. Lepas tu moga kamu semua lah panjang umur, murah rezeki. Harap kita semua dalam rahmat Allah SWT. Okay, guys, selamat raya. Ikan ni saya ambil sebab cuti raya. Sekarang ni ramai saudara mara balik. Warna dia orang suka ikan ni goreng belada, guys. Ikan jeram memang saiz macam tu lah, guys. Dia orang akan goreng belada. Besar tak ada lah. Pun kalau ikan jeram ni besar, tak berapa sedap lah untuk goreng ni. Okay, guys, saya nak gerak dulu. Jumpa ni, guys. Jumpa kat vlog akan datang, guys. Termasuk lagi jeram yang ada kat ibu, guys. Okay, guys, bye. Assalamualaikum.